Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penganjur di atas penganjuran uh, conference Krepta 2026. Saya Norita binti Haji Abdul Kadir daripada UiTM uh, Seri Iskandar Perak um ingin uh, hari ini membentangkan tajuk kajian kami iaitu reka bentuk perabot topografi lestari untuk kanak-kanak berasaskan jerami padi iaitu satu pendekatan tipe kajian. Saya tidak bersorangan, bersama saya adalah rakan-rakan uh, yang sama-sama membuat kajian iaitu Dr Pandu Daru seorang yang uh, seorang expert uh, dalam bidang uh, pembuatan jerami padi uh, daripada Universiti 11 Maret. UMS Surakarta Indonesia, Dr. Syarul Nizam Sulaiman daripada Jabatan Grafik Sui Tempera, juga Encik Syarul Nizam Syari daripada uh, Jabatan Grafik Sui Jadi latar belakang kajian kami adalah uh, ber, uh, berkitar, berkisar mengenai isu kelestarian. Pertamanya adalah daripada segi uh, kelestarian alam sekitar iaitu alam semula jadi bahan semula jadi yang tidak dimanfaatkan iaitu jerami padi. Sedangkan jerami padi ini sebenarnya perlu diperbaharui ataupun dibiodegradasi. Kedua adalah isu kelestarian dalam pendidikan kanak-kanak iaitu material dan ruang pendidikan supaya kita tidak ada kebergantungan kepada perabot daripada bahan sintetik yang memang banyak kita gunakan dalam ruang pembelajaran anak-anak kita hari ini kerana ini sebenarnya mempengaruhi perkembangan kanak-kanak. Okey. Seterusnya adalah gambar-gambar uh, yang telah saya ambil daripada uh, internet okey uh, yang gambar-gambar uh, ini adalah uh, mengenai uh, kegunaan jerami padi Gambar yang nombor satu ini adalah uh, jerami padi ya proses sebagainya jadi yang mana gambar kedua ini uh, jerami padi tadi telah dikumpulkan untuk dieksport ke luar negara ketiga ini adalah bahan atau ataupun produk okey yang telah di uh, yang telah diperbuat daripada jerami padi iaitu pembungkusan makanan dan juga gambar nombor ini adalah produk okey peralatan iaitu buku-buku uh, dan juga uh, selain daripada itu jerami padi ini juga digunakan untuk uh, makanan uh, ternakan haiwan ternakan Ya, yeah, uh, gambar yang ke-6 dan ke-7 adalah merupakan uh, satu uh, objek uh, yang objek gigantic lah. Ya, yeah, yang mana uh, mana petani-petani telah okay, menganyam menjadi satu objek besar. Ini adalah satu pesta di Kedah. Uh, eh, di mana ini dapat menarik orang ramai untuk hadir lah ya, yeah, ke pesta ini. Okey, uh, dalam setiap kajian pastinya bermula dengan masalah Okay, dan um, setiap masalah itu uh, ada jurang kajiannya. Okey, kami telah uh, melihat bahawa walaupun okey jerami padi ini banyak telah digunapakai semula ataupun telah diproses semula menjadi bahan-bahan tertentu tetapi banyak juga kes di mana uh, jerami padi ini tidak uh, ini dilupuskan melalui pembakaran terbuka yang menyebabkan berlakunya pencemaran udara. Bukan saja di luar negara seperti di Indonesia, di Filipina atau di mana Malaysia juga masih lagi menjalankan aktiviti uh, membakar uh, pembakaran uh, terbuka ini. Okay, menyebabkan kita mengalami uh, pencemaran udara. Sedangkan jika uh, kita melihat kajian yang dijalankan oleh Gusola eh, ya, pada 2022, dia kata 1 kilogram beras dihasilkan Okay, kita boleh mendapat 0.70 sehingga 1.50 jelami padi. Which is banyak uh, banyaklah kuantitinya kan. Jadi ianya kurang dimanfaatkan. Okey, jadi um, setelah kami kaji, okey uh, walaupun telah banyak digunakan semula jelami padi ini tapi daripada segi perabot tipografi ataupun uh, penggunaan kepada ke arah perabot tu tidak ada. Okey, jadi uh, kami mengkaji bila berkaitan dengan kanak-kanak ini of course lah dia akan melibatkan pembelajaran. Okey sebab itu hipotece uh, ataupun hipote hipote ini dipilih betul okay, untuk uh, diaplikasikan uh, ke dalam uh, perabot ini. Okey, objektif kajian kami adalah untuk meroka jalan lipati sebagai bahan perabot dan uh, perabot kanak-kanak dan juga untuk mengintegrasi bentuk huruf sebagai elemen struktur yang mana kanak-kanak ini nanti dia akan mengalami pembelajaran yang secara natural. Okey, jenami padi sebagai material lestari. Okey, of course kita semua tahu ya. Bahan-bahan uh, -bahan semula jadi ini apabila diguna semula okay, ataupun diperbaharui ataupun dibayodegrasi, dia akan menjadi sesuatu yang lebih baik dan jerami padi. Ini tadi dalam kajian kami dapati bahawa ianya adalah ringan dan selamat untuk disentuh menyebabkan kepayaan strukturnya itu boleh digunakan jika ia dianyam uh, okay, menjadi sesuatu produk ataupun produk yang berkelompok lah. Kalau kita tengok gambar di bawah ini, ini adalah hasil tangan daripada Dr. Pandu Puan Daru. Dia sendiri yang menganyam dan juga dia sendiri yang membuat kajian bagaimana daripada segi struktur dan juga ketahanan produk ini setelah dia menjadi sesuatu produk yang berfungsi. Okey, mengenai tipu pula, okey, asas teorinya sebenarnya perkataan tipu tekstur ini adalah daripada tipografi dan arkitektur. Okey, kombinasi huruf uh, perkataanlah digabungkan. Okey, jadi ianya adalah dalam kita sebut tipu tekstur walaupun perabot, sebenarnya perabot adalah skala minor dalam seni bina. Jadi saya gunakanlah terma ini Uh, dalam kajian ini supaya ianya apabila akan datang nanti kami akan membuat lagi kajian yang lebih mendalam dan boleh dikaitkan dengan architecture. Uh, ini uh, telah di um, apa ini disokong ataupun menjadi uh, oleh Fauzi uh, 2019 dan juga Heller and Anderson 2016 berkaitan dengan terma architecture. Okey, jadi apakah uh, Uh, kelebihannya okey, tepung -tepu ini adalah sebagai elemen ruang dan struktur okey dalam tepung -tepu, apabila kami ingin menghasilkan produk ia akan menghasilkan elemen ruang dan struktur dalam sesuatu uh, tempat itu, iaitu tempat pembelajaran kanak-kanak lah yang mana di sini dia akan menggabungkan komunikasi dan binaan uh, binaan itu tadi adalah produk lah seperti meja, kerusi uh, dan juga uh, hiasan dalaman um, ruang kelas itu tadi yang mana dia akan akhirnya membentuk pengalaman spesial kepada kanak-kanak. Okey, jadi ini adalah cadangan kami. Okey, ini dicadang menggunakan ChatGPT lah. Kami memang uh, kami belum lagi sepenuhnya untuk membuat sebarang prototype, tapi ini adalah apa yang kami bayangkan dan gambarkan iaitu uh, daripada segi konsep tipografi itu dia diambil daripada tipografi. Okey, kita tengok ABC semua ni. Okey, huruf sebagai struktur dan simbol dan perabot skala mainannya adalah meja kerusi hiasan meja kerusi dan hiasan lah yang mana ianya uh, menyokong kepada apa secara binaan itu tadi dan juga ini akan membentuk ruang pembelajaran yang mana membentuk pengalaman daripada perabot tipu itu tadi jadi teknik yang akan digunakan uh, adalah teknik craft lah seperti anyaman dan ikatan jerami jadi bentuk huruf sebagai uh, rangka perabot, Uh, sebenarnya boleh juga ditambah dengan kayu-kayu yang lain untuk untuk menyokong uh, kekuatan jerami padi itu tadi. Jadi mereka bentuk ini dia akan jadi lebih ekonomi dan selamat. Ya. Okey. Uh, dari segi man, uh, manfaat pendidikan, uh, kami dapati bahawa uh, sangat kuat ya, daripada segi pembelajaran berjasad. Iaitu bila anak-anak ini duduk, menyentuh, memanjat, bermain, menggunakan perabot tipu ini, Okay, ini adalah literasi awal mereka melalui interaksi fizikal Sebab mereka dapat merasa dan mereka dapat melihat sehari-hari. Jika disokong pula oleh guru-guru, okay, um, di mana uh, anak itu duduk, itu adalah huruf okay, P. Ataupun duduk di atas huruf C, itu adalah huruf C. Guru-guru okay. uh, ini sama-sama uh, mengajar anak-anak uh, menggunakan perabot itu dengan baik. Jadi perabut ini adalah sebagai pendidik senyap lah. Sebab apa kita tahu kalau melalui teori PHG, okay, apa yang dialami oleh anak hari-hari, okay, itu akan direkodkan dan akan melekat dalam minda anak-anak. Jadi bila anak-anak ini satu hari nanti bila mereka naik um, satu fasa di mana mereka akan belajar ABC, mereka akan ingat apa pengalaman yang mereka telah alami sebelum itu. Eh. Okey, jadi sintesis kajian kami, okey, daripada jalan Padi tadi, okey, yang boleh diperbaharui di di bio uh, biodegrasi, okey, kerana struktur semula jadi dan setuhan lembut material itu sendiri, yang mana bila di uh, ikan ataupun dianyam, okey, dia menjadi suatu yang berkelompok. Beban yang boleh ditanggung uh, oleh Uh, produk uh, perabot ini adalah lebih kurang 35 hingga 120 kg. Ini adalah hasil kajian yang telah dijalankan oleh Dr. Pandu Puan Daru. Okay. Dan, dan daripada struktur perabot itu seperti bangku kursi, meja, rendah semua itu, apabila anyaman dan Ikatan jerami ini ditambah pula dengan rangka kayu yang ringan dan juga menggunakan pengikat bayu. Ianya akan menambahkan lagi kekuatan produk itu tadi dan juga dia tidak, dia juga akan menjadi satu perabot yang natural lah yang menggunakan bahan-bahan sebenarnya. -bahan. Jadi tidak ada bahan-bahan kimia lain seperti plastik. ya. Dan juga struktur perabot itu tadi yang melalui gap ataupun gap kami iaitu menggunakan tipotecture untuk huruf sebagai elemen binaan dan juga hiasan. Jadi tipotecture yang berkalas Mikro ini dapat membantu anak-anak untuk berinteraksi, duduk, sentuh, bermain, memanjat dan ini adalah satu pengalaman berjasad okay, ataupun physical touch. Anak-anak ini sehari-hari mereka berada di ruang pembelajaran mereka. Jadi impak pendidikan dia literasi awal secara tidak langsung dan mereka juga akan dapat kesedaran mengenai alam sekitar. Di mana kita sebagai orang dewasa ataupun kita sebagai guru nanti, kita akan menerangkan bahawa bangku ini diperbuat daripada jenis padi. Nanti anak-anak akan tahulah padi itu apa. Jadi kita bolehlah menerangkan pada anak-anak bahawa padi itu apa, bagaimana padi itu dihasilkan, bagaimana kita nak dapatkan beras, apa yang kita makan hari-hari itu, menjadi nasi, something yang macam itulah. Okey, jadi secara tak langsung perabot yang kita pun ini akan jadi pendidik senyap. Mungkin puasanya agak panjang tapi insya Allah dia akan menjadi sesuatu yang berharga kepada anak-anak dan dapat membantu anak-anak dalam pembelajaran. Okey, jadi kesimpulannya kajian ini menyumbang kepada penyelidikan reka bentuk dengan merapatkan jurang antara tipografi, reka bentuk, perabot, inovasi kraft dan kelestarian. Jadi dengan menafsir semula perabot sebagai media pembelajaran dan intervensi reka bentuk lestari, kajian ini mengukuhkan peranan reka bentuk dalam membentuk persekitaran pembelajaran yang sedar alam sekitar dan bermakna untuk generasi akan datang. Jadi kita boleh tengoklah dekat sini diagram ini jenami padi sebagai bahan alternatif perabot yang mana apabila dijadikan perabot tipografi sebagai intervensi lestari, dia dapat mengurangkan sisa bahan semula jadi yang terbuang. Begitulah perkara ini yang berulang-ulang maknanya kita menggunakan semula bahan semula jadi, sisa-sisa bahan semula jadi ini menjadi sesuatu produk dan akhirnya kita dapat mengurangkan sisa-sisa uh, bahan semula jadi uh, itu tadi. Jadi itulah saja daripada saya. Uh, saya harap uh, kajian ini dapat uh, kajian yang dikongsikan ini dapat manfaat kepada kita semua. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.